Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada laman FB rasmi Menteri Kewangan Tengku Zafrul. Berikut merupakan kenyataan Tengku Zafrul di laman FB. Tahniah kepada YAB Dato' Sri Ismail Sabri atas pelantikan sebagai Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Saya percaya dengan pelantikan ini pentadbiran negara akan terus diperkukuh demi kesejahteraan rakyat Malaysia. Kementerian Kewangan Malaysia, Ismail Sabri Yaakob. Tanya kepada YAB Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob atas pelantikan sebagai Timbalan Perdana Menteri. Ikhlas daripada Tengku Zafrul Aziz, Menteri Kewangan Malaysia. Berikut merupakan kenyataan terkini daripada Menteri Kewangan Malaysia Tengku Zafrul berkenaan dengan pelantikan sebagai Timbalan Perdana Menteri Malaysia kepada YAB Dato' Sri Ismail Sabri.